live ini. Kaim terima kasih banyak Kaim. Akhirnya Kaim mengaku segala-galanya depan Hakim. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhirnya Kaim masuk perangkap sendiri. <laughs> Justice for Zara KM Saya nasihatkan KM Jangan kau tengok live ni KM Nanti kau Berdarah benanah lubang telinga kau KM Jangan kau tengok live ni KM Nanti kau menangis lagi Elo elo tolong tangkap Detektif Conan <laughs> Nah kamu tahu apa KM cerita? Dalam keadaan ketakutan dalam mahkamah? Jo Malatop dia punya cerita. <laughs> Justice for Zara. Lama kami tunggu ha? KM untuk serah diri ni kepada mahkamah kepada hakim Zara. Kenapa KM lambat sangat serah diri ni? Apa yang KM takut? Ah, akhirnya KM muncul juga di mahkamah. Justice for Zara. Pertama KM mengaku dia adalah pelajar pertama yang bangun jam 3 pagi Tengah-tengah malam buta Dalam keadaan Woden-woden Tidur nyenyak Dalam keadaan pelajar-pelajar lain pun Tidur nyenyak buat Peta di atas bantal Saya ulang Akhirnya KM telah memudahkan kerja kita semua KM mengaku Dia adalah pelajar pertama Bangun awal tengah-tengah malam buta Waktu tu warden tidur nyenyak Dan waktu itu pelajar-pelajar lain Tidur buat air liur di atas bantal Asrama Nah, jo mengejutkan KM cukup berani mengaku depan hakim dialah yang belum tidur jam 3 pagi tengah-tengah malam buta di dalam asrama sekolah Zara kau bayangkan jadual di dalam asrama sekolah awam kerajaan cukup-cukup ketat ya. Bayangkan jam 3 pagi sepatutnya waktu tidur dia sejak yang tidak tidur. Najo, jadi terima kasih banyak. KM mengaku tidak tidur jam 3 pagi. Ini kanela justice for Zara. Marah KM, jangan marah KM. KM yang mengaku depan hakim. KM tidak tidur jam 3 pagi. Nah. Ini sangat-sangat pelik bin ajaib. Ada yang tanya KM ni ke pelajar kah atau warden? KM ni bukan warden. KM ini adalah pelajar tingkatan 4 di dalam blok asrama Sekolah Zara. Yang mana setiap pelajar tingkatan 4 diamanahkan untuk jaga pelajar tingkatan 1 di tingkat 3. Ini bermaksud KM satu blok asrama dengan Zara di blok Rabiatul Adawiyah, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Dato' Mustafa di Papar, Sabah. Ini bermaksud KM yang berumur 16 tahun, tingkatan 4, dia satu tingkat dengan bilik Zara. Dia mengaku dialah orang pertama yang jumpa Zara. Pengsan di bahagian longkang ground floor blok Rabiatul Adawiyah. KM Ka kau buat apa jam 3 pagi? Tidak tidur. Woi. Kau hantu balan-balan kah? Hantu penanggal? Hantu hisap darah orang kah? Why? Orang lain tidur nyenyak jam 3 pagi. Dari segi psikologi mata, KM, jam 3 pagi, mata kita memang otomatik tertutup tidur. Tetapi kenapa KM waktu jam 3 pagi tidak tidur? Ha? KM bukan tinggal di rumah KM tinggal dalam asrama sekolah awam kerajaan Oh so suspicious KM ni KM Kami ni pernah tinggal asrama sekolah kerajaan Eh Waktu tidur Paling lambat jam 12 tengah malam KM Waktu tidur jadual semua asrama sekolah awam kerajaan. Jam 12 tengah malam sampai azan subuh. KM. Oh KM. Terima kasih banyaklah mengaku. Belum tidur jam 3 pagi. Mengaku. Kau yang paling awal jumpa badan Zara. Kau mengaku Kau langgar Jadual asrama Sekolah kerajaan Tidak logik Macam mana kau satu-satunya Pelajar tingkatan empat Pelajar senior Sekolah Zara Berani-berani langgar peraturan asrama sekolah kerajaan. Justice for Zara. Akhirnya kami sudah tahu siapa suspek utama dalam kes ini. Alhamdulillah. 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 Akhirnya Allah tunjukkan kebenaran depan mata kami semua bahawa anda adalah suspek utama dalam kes kematian misteri ini. Siapa makan cili? Dialah terasa pedasnya. Justice for Zara. Pakcik-makcik Otoharu. Apa yang paling mengejutkan dengan pengakuan dupang-dupang KM... ...dalam proseding inquest Zara ini yang semakin panas... ...dan semakin... ...meletup macam bom nuklear. Kamu mau tahu apa KM mengaku depan Hakim? Dia mengaku Dia tidak kenal Zara Dan dia tidak pernah bercakap dengan Zara Dalam asrama sekolah Menengah kebangsaan agama Tun Dato Mustafa di Bapar Sabah Pakcik Makcik Otto Arong Bayangkan, Dupangnya KM Dia pergi mengaku Depan peguam-peguam ibu bapa Zara Dia pergi mengaku dalam mahkamah rakyat yang mulia Dia pergi mengaku di hadapan hakim Dia tidak kenal Zara dan dia tidak pernah bercakap dengan arwah Zara. Kaim. Pengakuan ini tembak kepala diri sendiri Kaim. Pengakuan ini adalah petunjuk baru kepada kes Zara. Patutlah KM takut dengan saya rupa-rupanya. Oh, KM adalah suspek utama terhadap kes ini. Patutlah KM pakai kabel untuk tangkap saya bulan lalu. Saya tidak menyangka rahsia KM terbongkar awal sewaktu KM dan keluarga membuat laporan polis palsu ke atas saya di negara ini. Oh, kalau betul KM tidak bersalah, kenapa KM dan kabel besarnya kelengkabut untuk menangkap saya? Kalau betul KM tidak bersalah, kenapa KM sangat takut dengan mulut Cufazli Syih Ahmad di negara ini? Kalau betul KM Ka tidak kenal Zara, tidak pernah bercakap dengan Zara. Macam mana boleh KM yang jumpa badan Zara di tepi longkang di dalam longkang asrama itu? Kau jangan lari daripada saya. Saya tahu kau siapa. Justice for Zara. Berani-berani kau Kasih tunjuk topeng Sebenar kau depan saya Ya Saya lebih suka ditangkap oleh anda Kaim Sekurang-kurangnya saya tahu semua rahsia anda Selepas saya kena tangkap Jadi adakah Saya yang terperangkap Atau kau yang masuk perangkap sendiri Kaim Justice Fozara Fozara pengalaman kami tinggal di asrama sekolah kerajaan asrama itu kecil sekolah itu bangunannya besar sangat logik kalau kita dalam sekolah kita tidak kenal pelajar lain tetapi di dalam asrama, sebagai bekas pelajar asrama sekolah kerajaan, kita akan kenal setiap orang dalam semua bilik asrama. Lebih-lebih lagi kalau kita aspura, kita kenal semua pelajar lelaki dalam asrama sekolah itu, tidak kira baru masuk hari pertama atau baru masuk satu bulan atau baru masuk enam bulan. Wahai KM, di dalam aspuri juga, kita bila kita tinggal dalam satu blok asrama yang tidak ramai, ya, KM. Bukan beribu-ribu orang dalam blok asrama tu KM Tidak sampai 100 orang pun Macam mana boleh KM Berani menipu Dalam proseding inquest Zara Kairina Mahathir Kau tidak pernah bercakap dengan Zara Dan kau tidak kenal siapakah itu Zara Kairina Mahathir Bayangkan Wayang dan political stand KM Mengalahkan wayang dan political stand ahli-ahli politik di dalam negara Malaysia. Siapa kau sebenarnya sampai kau berani tangkap aku secara politik? Dan siapa kau sebenarnya sampai kau berani menipu dalam prosedik inquest bidah dari syurga kami, Zara Khairina Mahathir? I know who you are and I know who behind of you. I know what you lying in court. Kaim roh arwah Zara masih menghantui kehidupan anda dan tujuh keturunan anda. KM Saya tidak takut masuk penjara untuk membongkarkan kebenaran ini kerana bukan saya yang membunuh Zara Ayuri nama di dalam asrama sekolah itu. Kaim, saya tidak takut mati memperjuangkan kebenaran ini di dunia akhir zaman. Kerana saya tidak takut mati dibunuh seperti Zara di negara ini. Saya tidak takut hancur di dunia ini kerana Tuhan saya adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ia menyatakan bahawa dunia ini sementara. Saya mau tanya dengan Kaim. Macam mana boleh kantoi menipu dalam mahkamah hari ini? hanya dalang utama yang pandai menipu dalam proceeding inquest Zara. dan akhirnya Allah tunjukkan saya terkejut KM rupa-rupanya dalang utama dalam kes ini petunjuk terbaru adalah KM mengaku tidak pernah bercakap dan tidak kenal Zara. Apa sebenarnya dendam yang KM simpan sehingga sangat tidak suka dan sangat benci dengan arwah Zara? Sampai KM mengaku tidak pernah bercakap dengan Zara depan hakim proceeding inquest itu. KM, Siapa makan cili Dialah terasa pedasnya Saya belum sebut nama penuh Hang Saya belum sebut nombor IC Hang Saya belum tuduh Hang membunuh Zara Ma Tapi you Takut dengan keluarga you Bila saya bercakap pasal Zara Why? Why KM? Saya tidak pernah tuduh Hang Membuli atau membunuh Zara Saya tidak pernah dedahkan muka Hang Eh, saya tidak pernah. Tunjukkan nama penumu. Apa masalah KM terlampau takut dengan saya? Biasanya hanya pembunuh bersiri yang takut dengan saya, KM. Orang yang kantoi membunuh orang lain saja yang takut dengan mulut saya ini. KM, anda adalah pelajar senior tingkatan empat. Di blok Rabiatul Adawiyah, satu asrama, satu blok, satu tingkat dengan Zara. Apa rahsia anda yang saya tidak tahu, KM? Justice for Zara. So sekarang, KM perlu jawab. Macam mana KM boleh menipu dalam mahkamah KM kata selaku pelajar senior tingkatan 4 KM sahaja satu orang yang tidak kenal Zara dan tidak pernah bercakap dengan Zara di dalam asrama Blok Rabiatul Adawiyah Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Datuk Mustafa di Papar Sabah Semua pelajar di situ kenal Zara dalam asrama itu Kenapa KM saja yang tidak kenal dan tidak pernah bercakap dengan Zara? Jawab Ramai-ramai pelajar di situ Akhirnya KM mengaku depan hakim. Dialah yang jumpa Zara. Pengsan di bahagian longkang blok Rabiatul Adawiyah. KM kata ustaz anda Kawasan itu sangat gelap. Kawasan tempat Zara pengsan dalam longkang adalah kawasan yang sangat sangat gelap dan tidak ada lampu. Macam mana boleh? KM turun daripada tangga tingkat tiga sudah sampai dekat ground floor. Kawasannya sangat gelap jam 3 pagi, tengah-tengah malam buta. KM Anjing, babi dan ayam pun tidur waktu itu. Macam mana boleh kawasan gelap seperti itu KM boleh nampak badan Zara? KM Anjing, babi, ayam, kambing, lembu pun tidur jam 3 pagi, KM. Macam mana jam 3 pagi? KM boleh bangun dan tidak tidur. Boleh jumpa badan Zara di kawasan gelap. Blok Rabiatul Adawiyah. Justice! Justice for Zara. anjing babi ayam lembu kambing burung pun tidur jam 3 pagi kenapa kau tiba-tiba bangun tidak boleh jawab menggigil ketakutan ya dalam prosedur inquest KM terkencing-kencing ketakutan dan menggigil ketakutan di dalam proseding inquest digasar oleh peguam-peguam ibu bapa Zara kenapa jam 3 pagi dia satu orang saja yang jumpa Zara dan dia satu orang saja yang belum tidur kau tahu apa jawapannya dia bangun jam 3 pagi untuk setrika baju untuk takung air mandi dan untuk Cuci baju di mesin basuh bilik Dobi. Kaim, oh Kaim, kiamat besar Kaim, kiamat besar. Kau jangan lari daripada saya. Saya masih hidup. Saya masih bebas. Saya masih berani membukakan kes ini. Kau jangan lari daripada saya. Akhirnya KAE mengaku. Dia langgar peraturan. Jadual tidur di dalam asrama sekolah awam kerajaan.